pencapaian yang agak luar biasa ialah proses vaksinasi. Yang saya telah maklumkan tadi, saya beritahu saudara KJ, Menteri, supaya kita jalan terus. Walaupun dari peringkat awal tu tak berapa clear. Harga vaksin pun waktu tu orang tak tahu berapa harga. Saya kata beli. Jadi dengan sebab arahan saya, saya sudah dapat menguasai bekalan vaksin yang lebih daripada mencukupi. Hari ini kalau ada keputusan nak pergi suntikan kepada anak-anak kita yang ada di sekolah, boleh pasal ada stok. Ataupun nak buat booster, katalah di Singapura, di banyak negara kata, untuk meningkatkan lagi apa ketahanan badan, antibody, mungkin memerlukan suntikan. Sebagai contoh, ada bekalan. Setidaknya lah kalau orang nak beli, dia boleh bayar. Pasal barang tu ada dalam stok kita, dalam simpanan kita sebagai contoh.